Saya nak demo macam mana buat makro dalam Microsoft Word. Makro ni kegunaannya adalah kita boleh record apa juga aktiviti yang kita nak buat, kemudian kita boleh ulang. Contoh macam kita masukkan gambar. So setiap kali nak masukkan logo, kita tak perlu nak cari file tersebut, kita just tekan shortcut, nanti dia terus buat kan. Macam nak buat tu? Jom saya tunjuk. Saya nak masukkan satu logo tapi saya record ke dalam makros. Klik di sini, lepas tu pada makro ni the view makros. Kita akan buat satu makros yang baru, logo is contoh dia. Dan kita akan record makros tadi dan mengaktifkan Ctrl/. Kita akan panggil dia balik kemudian. Sign, klik close, then apa ni, icon tu dengan logo tu kan, dia dah boleh, dia tengah record. So saya insert satu gambar logo from this device. Ini adalah logo yang saya nak masukkan dan saya sedang record masuk logo ini. Proses masuk logo tu saya tengah record. So sekarang ni saya akan stop recording makros tadi. Klik view balik untuk stop makros dan kita stop. So next time kalau katakan kita nak keluarkan balik logo tadi tanpa perlu cari balik, kita tekan je Ctrl/. Tekan Ctrl/, sebab tadi kita recordkan shortcut di Ctrl/, so dia keluar balik logo. All the best.